Cara kemaskan rambut. Nak keluarlah hari ni. Aduh, serabutlah. Macam mana ni? Macam ni lah. Ke macam ni? Dua-dua tak kena ni. Macam mana lagi? Guna minyak rambut lah. Jangan lupa sikat. Tik sikit-sikit. Gosok-gosok-gosok. Tonyo-tonyo-tonyo-tonyo. Sikat. Sikat. Sikat lagi. Dan sikat lagi. Aduh, cacat lagi ni. Ha, pakai ni pun okey ni. Pakai ni je lah. Ngam pun ngam. Cutting pun sedap. Ikat pun tak payah. Apa pun tak payah. Sarung je. Handsome dah.